Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Najib Razak, harap KP Kesihatan atau Kerajaan Baharu akan buat U-turn serta-merta dengan tindakan membenarkan pengembara warga negara dan warga asing yang mempunyai kediaman di Malaysia menjalani kuarantin wajib di rumah sejak 2 minggu lepas. Langkah ini tidak memberi apa-apa manfaat pada rakyat biasa yang sudah lama tidak dibenarkan keluar negara dan hanya menambah risiko bagi kemasukan varian Lambda serta varian Delta Plus yang dikatakan kebal vaksin ke dalam negara pada ketika kes baru COVID kita masih cecar rekod tertinggi. Golongan yang disasar dengan kelonggaran dasar tersebut mampu membayar kos kuarantin di pusat kuarantin atau hotel yang dipantau kerajaan. Berkenaan dengan berita COVID-19, tiada varian Lambda dikesan di Malaysia setakat ini, kenyataan daripada Nur Hisham, Ogos 17, 2021. Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, kajian penjujukan genom yang dilakukan setakat ini tidak mengesan kehadiran varian tersebut. Berikut merupakan kenyataan daripada bekas Perdana Menteri Najib Razak. Terima kasih Malaysia.